السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقدة من لساني يفقه قولي اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فَحِمْنَا اللهم جعلنا مباركا أينما كنا وجعلنا مفاتيح للخير مغاليق لشذ في كل مكان وجعلنا من أحبابك يا أكرم الأكرمين آمين يا رب أما بعد مسلمين مسلمات سيدان جماعة رحمة الله سبحانه وتعالى kita lanjutkan bacaan kita dari juzuk yang ke-6 dari Al-Quranul Karim iaitu beberapa ayat daripada surah Al-Ma'idah dan pada kesempatan ini kita akan berbicara mengenai ayat menyebutkan tentang kelebihan Nabi Isa AS dan kitab yang disertakan bersama perutusan baginda iaitu kitab Injil Firman Allah Subhanahu wa taala ayat yang ke-46 Dan ayat yang keempat, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون sanakallahul azim maksudnya dan kami utuskan nabi isa ibni maryam mengikuti jejak langkah mereka yakni kalangan nabi-nabi bani israel untuk membenarkan kitab taurat yang diturunkan kepadanya dan kami telah berikan kepada baginda kitab injil yang mengandungi petunjuk hidayah dan cahaya yang menerangi Dalam masa yang sama Injil mengesahkan benarnya apa yang telah ada di hadapannya yaitu dari kitab Taurat serta menjadi petunjuk dan nasihat pengajaran bagi orang-orang yang hendak bertakwa dan hendaklah ahli kitab Injil menghukum dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah di dalamnya dan dan sesiapa yang tidak berhukum dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah maka mereka itulah orang-orang yang fasik. Sadaqallahu alazim. Setelah mana tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala menerangkan pada kita beberapa jenis hukuman yang dijatuhkan kepada mereka yang melakukan beberapa jenayah dan hukuman yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala ini terkandung dalam kitab yang diturunkan sebelum Al-Quranul Al Karim iaitu kitab Taurat kitab yang disertakan bersama dengan perutusan Nabi Isa alaihi salam Allah Subhanahu wa taala kemudian menjelaskan lagi bahawa setelah mana perutusan Nabi Musa alaihi salam ratusan tahun selepas itu datangnya Nabi Isa alaihi salam melengkapkan apa yang pernah dibawa oleh Nabi Musa alaihi salam. Waqaffaina ala asarihim. Waqaffaina maksudnya atba'na. iaitu kami turuti. Kami utuskan semisal nabi-nabi yang pernah dibangkitkan di kalangan Bani Israel selepas wafatnya Nabi Musa alaihi salam beberapa orang nabi. Dan Nabi tuan-tuan meneruskan syariat yang telah dibawa oleh rasul sebelum mereka. Tetapi dengan kedatangan rasul yang baru membawa sedikit perubahan pada syariat yang pernah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada zaman semasa dan salah seorang yang mengikuti ataupun yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala rasul dari kalangan Bani Israel iaitu Nabi Isa alaihissalam sedangkan di antara Nabi Musa alaihisalam selepas kewafatan baginda Allah telah membangkitkan sejumlah para nabi satu anugerah yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada Bani Israel. di kalangan mereka Allah Subhanahu wa taala mengutuskan dan membangkitkan dari kalangan mereka sendiri sebagai nabi dan juga rasul. Dan rasul yang terakhir di kalangan Bani Israel ialah Nabi Isa alaihissalam. Dan selepas Nabi Isa alaihissalam diangkat ke langit tidak ada Nabi di antara banginda sehinggalah perutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam semua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana awla an-nasi bi Isa ibn Maryam wal anbiya auladi anlat wa laysa baini wa bainahu nabi." Sesungguhnya kata Nabi, aku Nabi berhak dengan Nabi Isa alaihi salam. Maksudnya ialah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam inti ajaran baginda berteraskan apa yang pernah dibawa oleh nabi-nabi dan rasul sebelum baginda. Kalaulah golongan Nasrani mendakwa bahawa mereka berpegang teguh dengan apa yang diajarkan dari Nabi Isa Alaihi dalam masa yang sama mereka juga perlu untuk mengakui akan risalah yang dibawa oleh Nabi SAW. Kerana Nabi seperti mana Rasul yang terdahulu membawakan paksi ajaran yang sama iaitu Tauhid kepada Allah SWT. Para Nabi ini, Nabi sebutkan, Ikhwatun la'li'allat. Mereka bersaudara. Iaitu mereka bertunjangkan ajaran yang utama iaitu Tauhid kepada Allah. Dan berbeza ibu maksudnya ialah walaupun syariat itu syariat yang berbeza. Adanya perkara-perkara yang ranting, perkara-perkara cabang yang adanya perbezaan antara Rasul dan Rasul yang lain. Tetapi teras ajaran mereka merupakan teras yang sama. Dan Nabi tegaskan lagi, وَلَيْسَ بَيْنِي وَبَيْنَهُ nabi. Tidak ada di antara aku dan Nabi Isa AS, Nabi yang diutuskan di antara kedua zaman tersebut. Kemudian tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini menyebutkan secara jelas Nabi Isa alaihissalam dengan sebutan nama baginda beserta dengan nasab baginda. Nabi Isa tuan-tuan merupakan di antara kejadian yang Allah Subhanahu wa taala zahirkan kepada manusia. Bahawa Allah Subhanahu wa taala boleh melakukan segala-galanya dengan begitu mudah. Manusia secara umumnya dilahirkan dengan adanya ibu dan ayah. Namun Allah berkuasa untuk menciptakan selain daripada keadaan sedemikian sepertimana nabi adam alaihi salam diciptakan tanpa ibu dan ayah dan hawa diciptakan tanpa adanya ibu dan ayah diciptakan daripada tunang sulbi nabi adam alaihi salam di antara kejadian yang allah subhanahu wa taala jadikan ia istimewa ialah nabi isa alaihi salam yang dilahirkan tanpa mempunyai ayah dan ibunya merupakan seorang wanita yang mulia dan wanita yang suci tanpa pernah menyentuh mana-mana lelaki allah menjadikan Sayyidatina Maryam binti Imran alaihissalam sebagai bukti kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan menolak seperti mana yang pernah dituduh oleh golongan-golongan yang jahat. Juga di antara golongan jahat dari Bani Israel yang menjadikan mereka membenci Nabi Isa alaihissalam. Tidak merestui ataupun tidak meredai apa yang dibawa oleh Banginda. Dengan tuduhan buruk yang mereka lemparkan kepada... Ibu kepada Nabi Isa AS iaitu Maryam Sedangkan beberapa kali dalam Al-Quranul Karim Setiap kali penyebutan Nabi Isa AS Pastilah kebanyakan ayat-ayat yang kita lihat Allah SWT menyertakan sekali dengan Nama ibu baginda iaitu Maryam Untuk menunjukkan tuan-tuan betapa Nabi Isa AS ini Mempunyai keturunan yang mulia Dan ibunya sendiri merupakan wanita yang terhormat yang menjaga maruah diri. Dalam masa yang sama tuan-tuan, bahawa pada asalnya mana-mana manusia, nama mereka dinasabkan dengan nama ayah. Melainkan Nabi Isa AS yang Allah SWT nasabkan baginda dengan Maryam yang merupakan ibu kandung kepada baginda. Dalam konteks manusia lain, sekiranya anak itu dilahirkan tanpa melalui perkahwinan yang sah, maka boleh dinasabkan kepada ibunya. Ataupun dalam sistem perundangan negara kita dinasabkan dengan mana-mana dengan menyebutkan abad iaitu hamba kepada dan juga digandingkan dengan mana-mana nama Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana menggunakan kalimah Abdullah, Abdul Rahim, Abdul Halim ataupun mana-mana lagi nama Allah Subhanahu Wa Taala yang berjumlah sebanyak 99 nama Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi mereka yang melakukan hubungan zina, kemudian melahirkan anak, maka tidak boleh dinasabkan anak itu dengan dengan ayahnya, walaupun secara DNA-nya itulah merupakan DNA si ayah. Tetapi tanpa perkahwinan yang sah, maka tidak boleh dinasabkan kepada uh, seorang yang tidak melalui hubungan perkahwinan yang sah. Nabi Isa as. Tuan-tuan membenarkan apa yang pernah datang sebelum baginda iaitu kitab Taurat. Di antara uh, yang menarik bagi ayat ini tuan-tuan Allah Subhanahuwataala mengulang kalimah musaddiqah sebanyak dua kali. Musaddiqah yang pertama pada baris yang pertama ini merujuk kepada uh, perutusan Nabi Isa itu sendiri yang membenarkan apa yang terkandung dalam kitab Taurat kata-kata yang disebutkan oleh al-ainmu yaitu perutusan nabi Musa alaihi merupakan perutusan yang mulia Buisa Musa bil jalal wa buisa Isa bil jamal wa buisa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil kamal Nabi Musa diutuskan dengan keagungan dan kemudian diikuti risalah baginda setelah itu yaitu Nabi Isa alaihi mengindahkan lagi apa yang telah pun diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Nabi sallallahu alaihi wasallamlah yang melengkapkan segala jalan dan juga zaman melengkapkan keagungan risalah dari Allah melengkapkan keindahan yang pernah dibawakan oleh Nabi Isa alaihi salam dan Nabi sallallahu alaihi wasallamlah yang melengkapkan segala-gala yang pernah disampaikan oleh para nabi dan juga rasul apa yang didatangkan oleh Nabi Isa AS dengan sifat yang ada pada baginda sebagai membuktikan perutusan benar daripada Nabi Musa AS. Dan syariat Nabi Musa AS dengan adanya kitab Taurah, perlembagaan yang paling utama bagi kalangan Bani Israel. Dan Nabi Isa AS datang dengan melengkapkan lagi apa yang pernah terkandung dalam kitab Taurah. Secara umumnya juga bahawa kitab Taurah hadirin yang dimuliakan Allah membawakan pelbagai hukum hakam dan juga syariat yang terpakai kepada Bani Israel. Adapun kitab Injil juga mengandungi hukum hakam yang tertentu. Seperti mana dalam surah Ali Imran kita sebutkan adanya ayat uh, adanya penyebutan Nabi Isa AS dengan datangnya Injil menghalalkan apa yang pernah diharamkan kepada mereka sebelum itu. Jadi kandungan kitab Injil juga berupa hukum hakam tetapi sedikit sahaja daripadanya. Kebanyakan yang ada pada kitab Injil Allah Subhanahu Wa sebutkan sifat yang ada pada kitab Injil. Diterangkan wa atainahu injil dan kami berikan kepada Nabi Isa alaihi salam al-Injil. Injil tuan-tuan di antara nama kitab samawi yang disebutkan secara jelas dalam Al-Quran Al Karim. Selain daripada Taurat yang disebutkan beberapa kali dalam Al-Quran, Begitu juga penyebutan yang tidak kurang sedikitnya iaitu penyebutan kitab Injil. Dan juga kitab yang diturunkan kepada Nabi Daud as iaitu Zabur. Dan juga lembaran-lembaran yang Allah turunkan kepada beberapa di kalangan Nabi-Nabinya. Seperti mana lembaran Nabi Musa SAW dan juga lembaran yang diberikan kepada Nabi Ibrahim SAW. Dan kemungkinan tuan-tuan terdapat sejumlah lagi kitab-kitab selain daripada Injil, selain daripada Taurah dan Zabur. Tetapi tidak disebutkan daripada Al-Quran Al-Karim kerana Al-Quran menampilkan pengajaran dan teladan yang boleh kita gunakan dalam aspek kehidupan kita. Adapun perkara-perkara yang tidaklah menjadi satu kepentingan, maka tidak disebutkan dalam Al-Quran Al-Karim. Kitab Injil tuan-tuan begitu juga dengan kitab-kitab samawi yang langit. Allah jadikan sifat kitab yang diturunkan ini ialah hudan wa nur. Pada kitab yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala hatta Injil sekalipun Allah Subhanahu wa taala sifatkan dengan hudan wa nur. Menjadi huda yang ini petunjuk dan juga menjadi nur menjadi cahaya yang menerangi kehidupan manusia. Dalam konteks tuan-tuan bahawa manusia ini diuji dengan syahwat dan syubhat syahwat iaitu nafsu yang mencengkam jiwa seseorang yang meronta-ronta ingin melakukan kejahatan datangnya panduan daripada kitab menerangkan kepada mereka manakah yang betul manakah yang salah begitu juga dengan perutusan kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan menghilangkan syubhat yakni kesamaran kepada manusia untuk mencari yang manakah perkara yang mendorong mereka pada akidah yang benar Perkara yang mendorong kepada mereka apakah hakikat kehidupan yang mereka cari, apakah destinasi selepas kematian, maka datangnya kitab yang Allah turunkan, menjelaskan syubhat, menghilangkan kesamaran dalam hati mereka. Kitab Taurah juga tuan-tuan ataupun Injil yang datang setelah itu, membenarkan apa yang datang daripada kitab-kitab yang pernah diutuskan oleh Allah SWT. Injil membenarkan kitab Taurah yang Allah SWT turunkan. Dan sekali lagi tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala mensifatkan sama ada Injil ataupun Taurat, kedua-dua mereka mempunyai sifat yang namanya hudan wa nur. Memberi petunjuk kepada manusia untuk menghilangkan syubhat dan syahwat dalam diri mereka, mencari ataupun memberikan jawapan kepada segala kemuskilan mereka dan juga ditambah lagi bagi kitab Taurat dan Injil ini Allah Subhanahu wa taala sifatkan dengan sebutan wa mauizah Kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan juga tuan-tuan adanya pengajaran yang sangat berguna. Sama ada pengajaran ini didatangkan dalam bentuk janji-janji Allah Subhanahu wa taala, mereka yang melakukan kemungkaran, mereka melakukan kesyirikan. Dalam kitab yang diturunkan oleh Allah terdapat pengajaran kepada mereka. Sekiranya mereka melakukan dosa sekian-sekian maka ada hukuman yang telah pun ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hukuman yang bermutu hukuman hudud di dunia ataupun hukuman yang paling membinasakan dalam neraka. Dan mau'izah juga iaitu maksudnya pengajaran didatangkan dalam bentuk kisah-kisah. Dalam Taurat dan Injil adanya semisal kisah yang Allah Subhanahu wa taala paparkan daripada kitab tersebut. Dan sebaik-baik kisah ialah kisah yang tertera ataupun yang boleh didapati dari Al-Quranul Karim. Sehingga kan diumpamakan kisah dari Al-Quran ini ialah satu per tiga daripada komposisi ayat Al-Quran Al-Karim. Sepertiga dari Al-Quran berbicara tentang Tauhid dan memerangi syirik. Sepertiga dari Al-Quran karim menceritakan tentang hukum hakam, tentang perundangan dan juga undang-undang yang Allah Subhanahu Wa Taala telah pun turunkan kepada umat manusia. Dan sepertiga lagi daripada Al-Quran karim berbentuk pengajaran iaitu kisah-kisah yang memberikan kesan kepada jiwa manusia dan sifat al-Quran ataupun sifat kitab-kitab yang pernah diturunkan Injil ataupun Taurat yang berupa hudan yakni petunjuk yang berupa nur yang menerangi kehidupan mereka menerangi kehidupan juga di alam barzakh dan alam kiamat dan ia sebagai satu pengajaran sekiranya adanya di kalangan manusia yang benar-benar ingin berusaha menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala Disebutkan pada ayat ini tuan-tuan, pada surah ini sebutan lil muttaqin. Golongan yang bertakwa. Ada kaitannya dengan cerita yang lalu berkaitan dengan kata-kata uh, habil kepada qabil. Sesungguhnya yang diterima dari amalan baik ialah dari kalangan orang-orang yang bertakwa. Lalu datangnya ayat ke-46 ini lagi tuan-tuan untuk menjelaskan apakah ramuan menjadi orang yang bertakwa dan diiktiraf di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah dengan berpegang teguh dengan para nabi mengikuti apa yang telah termaktub dalam kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada mereka menjadikan orang yang bertakwa ini bukan sahaja mendapat keberkatan hidup di dunia tetapi beroleh kesejahteraan dan juga kenikmatan di syurga Allah Subhanahu ta wa taala wallahu taala a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته. ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده. اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته